Pembunuhan ahli politik Datuk Mazlan Idris merupakan antara kes pembunuhan yang boleh dianggap paling ngeri dalam sejarah jenayah Malaysia. Pembunuhan yang memeranjatkan negara itu berikutan penemuan tubuh Mazlan yang telah dikerat kepada 18 bahagian dan ditanam menggunakan simen mempunyai ciri-ciri pemujaan. Perbicaraan selama 69 hari pada 1994 mendengar cerita sensasi berhubung ilmu hitam, wang dan politik. Jika tidak kerana kecekapan polis, pembunuhan yang dirancang rapi oleh pasangan Mohd Fandy Abdul Rahman dan isterinya Maznah Ismail yang lebih dikenali sebagai Mona Fandey serta dilakukan oleh pembantu mereka Juraimi Hussein mungkin terlepas sebagai jenayah sempurna. Mona Fandey ke tali gantung. Kehilangan Mazlan ketika itu anggota Dewan Undangan Negeri Pahang berusia 49 tahun. Pada awalnya tidak banyak menimbulkan syakwa sangka, tetapi apabila beliau gagal dihubungi oleh anggota keluarga lebih dari seminggu, polis mula bertindak. 11 hari selepas pembunuhan itu yang terjadi antara 10 malam dan tengah malam 13 Julai 1993, polis menahan Juraimi tetapi hanya kerana dia disyaki sebagai penagih dadah. Juraimi kemudian membawa polis ke penemuan ngeri bahagian tubuh Mazlan yang dikorek keluar dari bawah lantai simen dalam bilik stor dekat sebuah rumah tidak bernombor di Kampung Perwas Hulu Dong, daerah Raub, Pahang. Tidak kurang sensasinya ialah gambar di akhbar-akhbar menunjukkan Menteri Besar Pahang ketika itu, Tan Sri Khalil Yaakob, mengeluarkan kepala Mazlan dari lubang itu selepas polis menemuinya. Perbicaraan diberitahu bagaimana pasangan bomoh itu telah merancang pembunuhan itu sebulan sebelumnya dan arahan kepada Juraimi beberapa hari sebelum pembunuhan itu antara lain ialah untuk mengasah kapak bagi memancung kepala Mazlan dan menggali lubang besar. Afandi dan Mona juga mengasah sebilah pisau yang digunakan untuk memotong tubuh Mazlan kepada 18 bahagian. Wang dikatakan sebagai motif pembunuhan itu. Beberapa jam sebelum Mazlan dikerat, pasangan itu memujuknya mengeluarkan wang tunai hampir RM300,000 di beberapa bank dengan alasan pasangan itu boleh menggandakan jumlah wang itu selepas Mazlan menjalani upacara mandi bunga. Kisah di mahkamah mengenai pembunuhan itu sungguh menyeramkan. Mazlan disuruh baring sebelum Juraimi menetak lehernya dengan kapak selepas diberi jaminan oleh Afandi bahawa duit yang banyak akan jatuh dari atap. Pihak pendakwa berhujah bahawa Mazlan mengeluarkan sejumlah wang yang banyak bukan untuk tujuan memberikannya kepada penyokongnya tetapi kerana dia percaya kepada tipu helah wang buat wang pasangan itu kerana dia memerlukan wang yang banyak bagi tujuan politik. Mahkamah diberitahu bahawa mangsa pada masa itu bertanding bagi jawatan Ketua Bahagian UMNO. Juraimi hanya diberikan RM180 bagi menanam tubuh itu sebaik saja selepas pembunuhan oleh pasangan itu yang kemudian bergegas ke Kuala Lumpur dan bermalam di sebuah hotel. 8 jam selepas pembunuhan itu, Afandi dan Mona mula membeli belah menggunakan wang Mazlan. Seawal 7.30 pagi keesokannya, mereka telah berada di bilik pameran kereta di Melaka untuk membeli sebuah kereta Mercedes Benz 280 walaupun kedai itu belum dibuka untuk perniagaan pada hari itu. Sehari sahaja selepas pembunuhan itu, mereka membelanjakan lebih RM160,000 untuk membeli kereta, telefon bimbit dan barang kemas. Beberapa hari selepas itu, pasangan itu yang digambarkan di mahkamah sebagai kesempitan wang sebelum pembunuhan itu membelanjakan lebih RM20,000 bagi barang kemas dan perabot. Mona Fandey yang pernah menjadi penyanyi juga membayar RM13,000 untuk pembedahan plastik 2 minggu selepas pembedahan itu, manakala suaminya menubuhkan beberapa syarikat. Keseluruhannya, pasangan itu membelanjakan kira-kira RM300,000 dalam masa 10 hari membeli belah sebelum penahanan mereka, satu jumlah yang sama dengan apa yang dikeluarkan oleh Mazlan dari akaun banknya. Cerita yang diberitahu dalam pembelaan mereka juga tidak kurang sensasinya, tetapi semua tidak dipercayai oleh hakim di Mahkamah Tinggi, Mahkamah Rayuan dan akhirnya Mahkamah Persekutuan. Afandi memberitahu mahkamah bahawa Mazlan berhutang RM2.5 juta kepadanya sebagai pertukaran kepada 3 barang yang menurutnya pernah menjadi milik Allahyarham Presiden Soekarno, iaitu tongkat, tangkal dan songkok. Lembaga Pengampunan Pahang turut menolak permohonan mereka untuk mendapat pengampunan diraja. Ketiga-tiga mereka menjalani hukuman gantung sampai mati pada 2 November 2001 selepas didapati bersalah membunuh ahli Dewan Undangan Negeri Adun Batu Talam, Datuk Mazlan Idris pada 13 Julai 1993. Mona dan suaminya, Afandi, telah disemadikan di tanah perkuburan ahli-ahli Kariah Majlis Kajang di Kampung Sungai Kantan, Kajang, manakala pembantunya Juraimi telah dikebumikan di kampungnya, Kampung Teluk Gong, Pelabuhan Klang, Selangor. Selepas berkuburnya kisah Mona Fandey, akhirnya terbit beberapa buah buku yang menceritakan tentang ilmu hitam yang digunakan oleh Mona Fandey dalam kehidupan beliau dan juga filem Dukun yang jalan ceritanya diambil dari kisah Mona Fandey. Kes jenayah Mona Fandey tetap menjadi fenomena dan masih sensasi biarpun sudah 28 tahun berlalu. Tragedi 999, pembunuhan kejam Datuk Mazlan di Kerat 18, Mona Fandey ke tali gantung. Kes selesai.